Keupayaan melaksanakan operasi menepati prosedur sistem pengurusan kualiti merupakan intipati utama meletakkan tabung haji sebagai rujukan dan badan pengurusan haji yang dicontohi dunia. Sistem pengurusan kualiti yang dibangunkan tabung haji itu juga merupakan satu-satunya proses kerja pengurusan haji pertama di dunia yang memperolehi pensijilan ISO. Laporannya bersama Nordin Hamid di Mekah. Menurut Ketua Pasukan Penggerak Utama PPU, Datuk Ahmad Suhaimi Abdul Rahman, Lembaga Tabung Haji sentiasa memastikan standard antarabangsa yang dibangunkan bagi operasi pengurusan jemaah haji dapat dikekalkan. Untuk makluman, kita mempunyai 25 prosedur, prosedur kerja. Jadi mana-mana yang tuan-tuan pergi, perkhidmatan kita yang kita berikan kepada jemaah haji ini merupakan ada prosedur yang harus diikuti. Dan di setiap prosedur ini merupakan ada proses-proses kerjanya. Dan peranan kita, kita nak pastikan supaya petugas-petugas mematuhi semua proses kerja yang telah kita bangunkan ini. Tambah Datuk Ahmad Suhaimi, prestasi proses kerja turut dipantau oleh SIRIM dan audit dalaman serta pihak ketiga iaitu Jabatan Audit Negara Malaysia bagi membolehkan ia kekal berdaya saing untuk dijadikan rujukan yang menggariskan kualiti perkhidmatan sebagai keutamaan. Mereka juga berperanan memastikan pematuhan ke atas proses kerja ini. Pasukan audit dalam ISO ini mereka akan datang setiap tahun. Ya, di samping melaksanakan audit di tanah air, mereka melaksanakan audit juga di tiap-tiap tahun di tanah suci. Dan untuk makluman, mereka telah mulakan auditan di Madinah pada 13 hari bulan dan insyaAllah hingga 23 hari bulan. InsyaAllah mereka juga akan melaksanakan auditan di Mekah dan Jeddah nanti, termasuk juga di Masya'ir. Mengulas lanjut, beliau berkata, bagi menilai keberkesanan hasil kerja yang dibangunkan, Tabung Haji mengedarkan sebanyak 2,000 borang kaji selidik kepada jemaah selepas selesai ibadah wukuf. Bagi tahun 2015, TH berjaya mendapat sehingga 86% indeks kepuasan pelanggan, manakala bagi tahun 2016, TH meletakkan sasaran 85%. Beliau berkata demikian kepada petugas-petugas media di Mekah, Arab Saudi. Jelasnya kebanyakan aduan yang diterima oleh para jemaah merupakan aduan ringan yang boleh diselesaikan dalam tempoh singkat seperti kerosakan lencana. Sehingga kini tiada aduan berat yang diterima daripada jemaah bagi memenuhi indeks kepuasan pelanggan. Dari Mekah Al-Mukarramah, Nordin Hamid dan jurukamera Muhammad Khairul Anwar Muhammad Khalid untuk berita RTM.